Okey, Assalamualaikum. So saya hari ini berada di SUBANG Bestari. So hari ni kita nak tengok review rumah di sini. So memang rumah dia besar gila, memang cantik. So kita boleh take around. So jom. So first saya nak tunjuk dia punya ruang parking dia. Kalau you all tengok kat sini, sangat besar. So ruang parking ni boleh memuatkan dalam 6 kereta pada satu masa. So kawasan ini adalah kawasan yang saya rasa the main point yang paling besar sekali. Tapi dekat sebelah sana ada ruang yang lagi besar daripada sini, which is ada padang yang anak-anak you all ataupun family gathering kita boleh buat kat sini. So let's go, kita tengok jalan depan. So part kat sini adalah untuk end lot. Kalau you boleh tengok, kalau end lot dekat sini kita ada another ruang untuk family. You can enjoy here, BBQ ke, ataupun you ada swimming pool yang you boleh letakkan kat sini. So alright, okay, kat sini ada ruang yang mana ruang ni kita boleh gunakan, boleh utilize sama ada kita nak BBQ bersama keluarga ataupun kita nak spend time bersama keluarga, sebab ruang ni sangat besar. So termasuk dengan parking dan termasuk dengan ruang yang ada di sebelah sini. So ruang yang di sebelah sini kita boleh dapat untuk end lot lah. Okay, so kita tengok kat dalam pula. Let's go. Okay, kita daripada luar tau. Kita berada di dalam rumah yang boleh. Okay, so kita tengok dia ada dua ruangan dekat sini. So this side, ruangan dekat sini mungkin kita boleh buat ruangan untuk kita spend time bersama family. Sebab dekat sini dia lebih kalau nampak indoor sikit. Okay, tapi this side, this side you all boleh duduk and sit down bersama tetamu, and you boleh nikmati pemandangan yang ada di luar sana. So mungkin dekat luar sana kita nampak pokok yang cantik-cantik, and then bila tetamu you all datang duduk dekat sini boleh view dekat luar sana. So kawasan rumah ni memang sangat cantik. So which is you boleh go dekat sini, dekat sini untuk pergi ke taman yang ada di sebelah sana tadi. Okay, so ruangan ni sangat best. So let's go, kita tengok yang depan di spot. Kalau you boleh tengok, ruangan sana dengan ruangan sini adalah ruangan yang orang kata apa, berbeza, tapi dia punya spacious sangat besar. So kat bawah ni juga kita ada bilik. So bilik ni mungkin boleh dijadikan bilik mungkin sekiranya kita ada family yang lebih berumur, mungkin kita boleh jadi allocate bilik ni sebagai bilik untuk mereka duduk di sini. So okay, jom kita tengok untuk dry kitchen. Dekat sini kita boleh jadikan kawasan ni sebagai dry kitchen. Kita boleh letak kabinet dan everything untuk kita buat preps. Tapi untuk wet kitchen kita boleh tengok kat belakang ni. So ini adalah ruangan untuk wet kitchen. So kalau you tengok wet kitchen ni pun sangat besar untuk kita membuat penyediaan untuk barang-barang basah. So dekat sebelah sini boleh kita jadikan sebagai bilik laundry. So you all boleh tengok dekat sini, you all boleh letak washing machine dan dryer sekali dekat sini. So ruangan dia dah dibahagikan mengikut spesifikasi tertentu. So alright, itu di bawah. Jom kita naik ke atas. Okay, so sebelum kita naik ke atas, kita tengok kat bawah ni ada satu ruang untuk kita jadikan sebagai storeroom untuk kita simpan barang-barang. Okay, jom kita naik ke atas. So ini second floor. Okay, second floor ni ada 4 bilik. Okay, yang pertama sekali adalah master bedroom. Okay, master bedroom dia, you all boleh tengok kat dalam ni. Very spacious, sangat spacious. And then dia ada dua ruang yang berbeza. Yang pertama ni, ruang dia adalah untuk kita letak katil, perabot, dan you boleh deco as what you want. And then kita ada lagi satu kelebihan dalam bilik ni, dia ada ruang yang asing. Yang mana ruang ni kita boleh jadi sebagai ruang untuk kita buat persiapan. Alright, di sini.
So you boleh letak lemari, you boleh jadikan bilik ni sebagai ruang private you all. And then kita ada bilik air yang ada bathtub. Wow, best. So even though kita tak ada barang decoration pun dalam ni pun kita dah tahu dah memang tempat ni ada orang kata apa, berkredibiliti. Okay, so next kita tengok dulu yang seterusnya. Okay, ni bilik yang pertama. Bilik yang kedua. Di antara 4 bilik ni. So, this is the room. So, bilik ni mungkin kita boleh jadikan tempat bilik untuk anak-anak kita. Okay, ruang ni tu tak berapa besar sebesar bilik sana, tapi is quite okay. Mana kita boleh letak katil, dan kita boleh letak berapa-berapa yang lebih kecil sikit. And then saya rasa kawasan ni pun sangat selesa untuk anak-anak. Alright, so ni bilik yang kedua, bilik yang ketiga pula. Okay, so rumah ni saya rasa terdapat banyak bilik. So you all boleh dekatkan bilik ni. Mungkin kalau ada 2 ke 3 orang anak, mungkin kita jadikan bilik ni sebagai bilik anak yang nombor 2 pula. Okay, yang ni pun lebih kurang saiz yang di sebelah sana. Dia ada pemandangan di luar. Dan sini kita tengok bilik ni sangat luas, yang mana saya rasa bilik ni mungkin untuk remaja saya rasa sesuai, sebab banyak barang-barang yang kita boleh gunakan. Okay, last bilik yang kita tengok kat sini. So this bilik saya rasa macam mula-mula saya masuk tadi, tiba-tiba kenapa ada bilik ni. But okay, bilik ni pun lebih kurang sama macam bilik sebelah. So terdapat setiap bilik ada bilik air sendiri. So tak ada bilik air berkongsi, masing-masing ada bilik air sendiri. Itu yang best about di rumah. So kita tak berkongsi tandas. So setiap bilik ada satu tandas. So you boleh tengok ruangan dekat sini, sangat luas. So guys, okay, kita dah road tour rumah hari ni. You all boleh tengok kawasan dekat sini saja, dekat belah atas ni. Okay, kita boleh tengok semua scenery kat dalam ni. All the frame door semua kayu. So rumah ni saya rasa tema dia memang sangat natural berbanding dengan rumah-rumah yang saya tengok sebelum ni. So saya rasa this is good theme. Kalau kata kita nak tenang apa semua, saya rasa rumah ni memang best sebenarnya, bagi pendapat saya. And then dia ada satu ruangan yang boleh tengok kat sini, ruangan yang you boleh tengok yang nampak sangat grand. Okay, dia tinggi, dan you boleh tengok dekat luar juga. Okay, okay, let's go down. Okay, sebelum kita akhiri video ni, kita tengok the whole ruangan yang ada kat sini. Okay, sebab saya rasa sebelum you all datang pun you akan rasa berpuas hati, walaupun tak ada perabot. But kalau you all datang and ke sini dan tengok, saya rasa lagi berpuas hati. So for those you yang berminat untuk tengok rumah kat sini, you all boleh contact kami dan kami akan bawa untuk kita pusing dan review rumah ni secara langsung. So okay, kepada anda yang minat untuk datang view, boleh hubungi kami nombor di bawah ataupun klik link WhatsApp di bawah. So moga kita berjumpa lagi di masa hadapan di rumah yang lain pula. Okay, Assalamualaikum. Ciao.